Fuh, Amoy ni pun nak pi event Kawasaki juga ke? Basket pun boleh lah. Boleh. Fuh, okey guys. Alah, kita masuk kawasan rehat Gunung Semanggi dulu. Walaupun dengan rumah aku tak adalah jauh mana pun. Tapi dah minyak tak isi apa semua, tak makan apa, breakfast pun tak lagi. Kita masuk pi lah sini. Hari ni apa akan tengok? Di sana Kawasaki, di sini kawan kasih. Pak, Kawasaki kan? Kawasaki kan? KRZ, KRZ guys. Ok, sekundan. Hai guys, apa khabar semua? Bertemu kembali kita dalam video kali ini bersama aku, Syafiq AG. Fuh, Amoy ni pun nak pi event Kawasaki juga ke? So, hari ni aku nak pi event Kawasaki Retro. Walaupun kita bawa Yamaha 2 biji, tapi kita akan sampai juga ke Kawasaki Retro dekat Gopeng. Thank you guys, thank you guys. Nampak Amir belanja ni kalau keluar ride dengan Amir, best dia. Kalau sampai-sampai mana-mana petrol pump, dia payung kita. Mana nak bawa two stroke pun Amir. Walaupun event Retro, bawa two stroke, motor-motor Yamaha, motor Suzuki tak guna. Sedah tak, dia kalau tak sahut, tak sahut Retro ke, tak sahut brand ke, dua-dua tak sahut terus. Kita nak kalau kata oh event Retro Yamaha, kita bawa turun. Hari ni kita nak layan motor first stroke lah, standard. Kita layan motor-motor moden. Nanti hari ni pun 24 lah, 24 minggu depan. Minggu depan kita sahut cabaran bawa motor Retro, motor lama kan. So nanti kita jumpa dekat Taiping lah. Itu apa nama event Taiping lah? Jalinan dua roda lah. Jalinan dua roda macam tu lah. Dia bukan Taiping Bike Week, tapi dia buat kat Taiping lah. Cuma dia ada nama event dia lah, Jalinan dua roda, tak salah aku lah. So apa-apa pun, sekejap kita akan jumpa motor Kawasaki. Memang banyak-banyak jenis lah. Itu sambung kat depan lah. Sekarang ni nak chill-chill dulu, kita breakfast dulu lah. Ok guys, so sekarang ni kami akan masuk ke kawasan rehat Sungai Perak lah. Tapi tadi dengar info daripada geng-geng Kawasaki, mereka kata dekat sini ada cikgu buat pukat. Tapi tak tahu kan, kalau ada aku tak ada masalah. Amir pay open, tapi tu pun tak ada masalah. Kita jenis kita layan je. Ada kita sembang elok-elok lah kalau ada kan. Tapi aku rasa jarang juga lah kat sini mereka nak buat pukat kan. Tapi tengok lah. So macam tak ada ya. Tadi lah, awal-awal pagi tadi Lonin bawa tu. So macam complete, tak ada apa pun. Okay, tak ada pukat, tak ada pukat. yang ni motor legend ni, Mat. Yang ni legend. Aprilia 2 stroke 250. Oh, geng-geng Kawasaki. Geng-geng Kawasaki, Mat. Alright guys, so sekarang ni kita follow convoy geng-geng 2 stroke lah. Bukan apa, kita nak ambil bawa asap. Sebab hari ni kita bawa 4 stroke, tak ada asap. Kalau follow convoy-convoy 2 stroke ni, kita boleh bau wangi-wangian lah kalau ada pakai tutu wangi. So sekarang ni kami on the way nak ke RTC Gopeng. Depan ni terowong menora. Santai-santai hari ni. Tapi cuaca ni hujan dah keluar kenyai-kenyai ya. Tapi okey kot. Okay guys, so sekarang ni aku dah sampai dekat RNR Simpang Pulai, RTC Gopeng belah sana ke tak salah aku. Mana Amir ni? Tadi rasa macam dia dah masuk lah. Si minyak kot. Orang pun tengok tu, deretan motor 2 stroke. Macam-macam lah, tapi kebanyakan semua Kawasaki lah kan. RD350, NSR ni, RGF. Lawa. Macam double set dia kan. Betul. Saya lelik eh. Ni RZ yang 3 biji aku follow tadi. Ni depan pun ni. Okay guys, so event Kawasaki Retro tu dekat situ, belah sana. RTC Gopeng kan. Tu Maidin apa semua tu belah sana. So sekarang ni nak kena exit dulu 135 exit Gopeng, lari 5 km. Lepas tu kita akan pergi ke belah sana. Cameron Highland on. On eh? Okay, on. Cameron Highland.
Sepatutnya guys, minggu ni sebenarnya kami ada event nak pergi Cameron, tapi ada macam-macam hal. Semalam pergi hunting motor, lepas tu settlekan urusan sikit kat Sungai Ciput pun. Hari ni pula ada event kat sini kan, so macam berbelah bagi lah. Tapi dah semalam ada urusan nak kena settle, so kami cancel lah, postpone lah plan nak ride pergi Cameron bermalam kan. Hari ni adalah ride kita pergi event Kawasaki kan, boleh lah layan. Basket pun boleh lah. Boleh. Aku sekarang ni dah habis event lah. Aku bukan main sini pun, saja nak tengok-tengok event lah. Event Kawasaki Retro. So memang banyak motor-motor Kawasaki kan. Dia pun bahagi lah jenis, jenis-jenis motor. Kalau kau boleh tengok macam KRZ, Victor, lepas tu Kips, RR, lepas tu ada Kips-Kips model lama kan. So memang mereka dah bahagi. So kalau hampa main event yang macam ni, kira okey lah, hampa boleh dapat informasi-informasi kan. Macam aku memang tak ada experience dengan motor Kawasaki. So aku tengok ah, okey ni model ni nama dia apa, yang ni model ni nama dia apa. So hampa boleh tengok ah, so memang tertarik lah. Tapi yang lagi best hari ni aku jumpa ni seorang lagi motor vlogger, Q-Vlog. Dia balik kampung dekat belah-belah sini juga. So kita meet up kat sini sekali lah. Cuma dia tak bawa motor R15 dia. So hampa boleh subscribe ke channel dia. Dia naik motor R15 ke, Q-Vlog. Yang ni pun kalau hampa nak subscribe, hampa subscribe lah. Dia ambil utara motor pink.